Mm. Doktor suruh saya berhenti smoking Suruh saya berhenti mm -hmm. merokok Tapi kawan saya dia uh -uh. uh, merokok satu hari dua tiga kotak Tapi anak dia berderet je mm -hmm. so, Assalamualaikum selamat sejahtera kepada semua followers keluarga. Okey so ha hari ini kita kembali lagi dalam medik keluarga. Ah untuk hari ini kita ada satu topik yang menarik untuk kita kupaskan. Ah nak tahu apa topik tu? Ah nanti kita akan bagi tahu. Ah sebelum tu saya nak ingatkan ah yang mana dah tengah masuk kita punya live sekarang ni, ah yang mana belum lagi ah follow kita punya social media, ah boleh follow dulu nanti lepas video ni kan. Ah cepat-cepat pergi terus ah follow kita punya Instagram, kita punya Facebook, kita punya apa lagi? TikTok, punya Twitter dan juga jangan lupa untuk subscribe kita punya YouTube sebab macam-macam video ada kat dalam tu. dan juga tekan notification. Alright. okay So ha dekat sebelah saya ni ha, dah hadir dah seorang doktor. Ha iaitu Dr Salihah. Betul doktor? Eh? Ah yeah, boleh boleh perkenalkan diri sikit. Ha. Okay. okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr okay. Salihah Binti Khalid. Saya salah seorang doktor pakar fertiliti. Uh, okay. Berkhidmat di klinik Sofia, tapi saya juga meeting yeah. consultant di Hospital Anur dan juga Hospital Andorra Hmm, bukan calang-calang ni ha, Doktor ni Sampai tiga tempat dia boleh khidmat Aha. Okay So doktor hari ni topik kita ha, Topik tentang kesuburan uh, ha, Yang mana yang dekat rumah tu ha, Topik ni menarik Sebab yelah, selalu kalau kita cakap Pasal kesuburan ni kan doktor Selalu uh, wanita jadi pesalahkan Kalau dalam kahwin kan Asyik wanita je Yang kena pergi check itu Dia pergi check ini kan uh, Last sekali baru suami. Ha, tak ada lah. Hmm. Kononnya lah kan. Kita ada dua topik kita nak cakap. Tentang wanita hmm. dan juga lelaki. Ha, uh, suami ni kan dan isteri. So uh, sebelum kita masuk dekat lelaki ni. Ha, kita masuk dulu lah kat uh, wanita. Ha, yang mana yang tak familiar lagi. Uh, iaitu sindrom PCOS. Uh, panjang namanya. Uh, yang panjangnya namanya adalah uh, Polycystic Ovary Syndrome. Ha, yeah, betul. Ya. Because, Okay, so yang mana macam saya sendiri, uh, saya pun baru uh, dengar tentang PIKOS ni ataupun uh, mungkin di dekat rumah sana uh, ada uh, mungkin sibling ke kawan-kawan rapat yang pernah kena PIKOS mungkin orang tahulah. Tapi yang tak tahu lagi tentang PCOS, kita boleh tinggal ilmu hari ini. So, jangan lupa uh, share dulu kita punya uh, video hari ini. Supaya ilmu kita ni bukan kita saja yang dapat. Orang lain pun dapat. Okay, so doktor. Ha, kita duduk cakap pasal PCOS. PCOS ni, uh, apa tu sebenarnya PCOS tu? Dan macam mana dia boleh berlaku dekat wanita? Alright. Okay, Zira, thank you. Uh, PCOS ni adalah salah satu perkara yang um, um, selalu berlaku ya. Eh? Ataupun kalau kita mm? tengok kat klinik fertility tu salah satu perkara yang common. Kalau kita tengok dari segi statistiknya, uh, satu daripada lima wanita boleh mengalami PCOS. Eh? Nama pendek dia PCOS, panjang dia macam Zira cakap lah. Tersasul juga uh. lidah tu kalau nak nak cakap nama penuh je. Betul. <tuh. tuh>. Salah satu simptom um, ha? yang berlaku adalah Apabila kitaran height kita tu jadi tak menentu mm -hmm. okay? okay So untuk kitaran height yang normal Dia sepatutnya datang setiap bulan okay? Dalam oh. 28 hari, 30 hari mm -mm. Ya? Mm -mm. Um, Tapi mm -mm. untuk wanita yang picos ni Dia kadang-kadang period dia langsung tak datang uh, Mungkin datang oh. sekali sebulan uh, Sorry, sekali uh. dua bulan Sekali okay. dalam masa tiga bulan Ada juga mm -mm. yang satu tahun tu tak datang langsung period dia Okay. Faham. So so itu antara salah satu simptom yang paling common untuk wanita mm -hmm. yang PCOS. Simptom-simptom lain contohnya dia mungkin ada masalah jerawat eh ataupun uh, dia punya uh, kulit dia uh, berminyak ya. Yeah. Ada juga mm -hmm. uh, kalau kita tengok macam facial hair lebih sedikit sikit, -sikit mm -hmm. ya yeah. ataupun mm -hmm. ada bulu dekat dada ke tempat yang mm -hmm. tak sepatutnya ada. okay? Itu antara hmm. simptom uh, yang lain lah yang berkait rapat dengan tikus hmm. Okay so macam uh, doktor cakap tadi simptom dia uh, Macam haid tak teratur lepas tu apa uh, Jerawat, rambut gugur sebab Okay kalau ikutkan macam hmm. uh, masalah Masalah tu Dia boleh jadi masalah lain Ataupun uh, dia macam mungkin orang boleh terlepas panak Macam period tu mungkin uh, boleh lah Orang tahu kenapa period tak datang kan So boleh hmm. check Kalau contoh macam jerawat tu Jerawat yang teruk ke kan, macam mana? Uh. Ya, jerawat tu boleh juga uh, um, ada Kadang-kadang ya. kita ingat tu macam jerawat biasa saja mm -mm. Tapi bila kita kaitkan dia dengan uh, Tengok ada tak lagi simptom-simptom lain Macam period, mm -mm. macam uh, kulit berminyak Ataupun oh. yang masalah bulu macam juga macam Zira cakap, macam mm -hmm. rambut gugur, so bila kita kaitkan mm -hmm. tu oh Itu dia jadi macam sindrom, so dia macam, itu yang diorang kata PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome, so Berkait dengan simptom-simptom yang semua tu dia jadi um, Ke arah PCOS lah So itu dari segi apa yang um, um, wanita tu alami Okay, so kalau dia datang kat klinik uh, Apa, uh, sakit puan ataupun klinik kesuburan Kita mm -hmm. so, mm -hmm. akan menjalankan lagi um, Uh, saringan di mana kita akan buat uh, macam ujian ultrasound atau ujian imbasan ya. Kita mm -hmm. tengok dekat rahim dia, kita tengok uh, uh, especially dekat kilang telur dia, dekat ovary okay. dia. Okay. So kalau mm -hmm. wanita yang ada picos, dia punya kilang mm -hmm. ovary dia ada certain appearance yang kita mm -hmm. nampak ah ha, ni memang macam nampak macam picos. So oh. kalau ikutkan PCOS picos tu dia kata polycystic kan. So mm -hmm. nama dia cystic uh, ada cyst dan ada poli-poli tu banyak. Uh -uh. Tapi ramai orang ingat Polycystic tu macam cyst yang besar-besar Tak Sebenarnya polycystic tu the cyst dia kecil-kecil je Tapi okay. banyak dan cyst dia size dia dalam macam 10mm Dia kurang oh. daripada uh, 10mm macam satu PM macam tu lah tapi dia banyak okay. Kalau kita tengok buku uh, ataupun cara dia describe macam seolah-olah ada pearl of string apa sorry string of pearls yeah, ya di mana oh, okay. <laughs> dia macam ada banyak uh, um, apa pearls macam okay. rantai sekeliling ovary dia uh -uh. Uh -huh, macam itulah oh dan lepas tu kita akan buat ujian darah tengok hormon dia ya yeah. tengok hormon estrogen progesteron okay. dia tengok hormon lain seperti hormon testosteron ya yeah. um, mm -hmm. hormon FSH LH mm -hmm. tu antara ujian yang kita lah nak mm. uh, nak confirmkan ataupun nak pastikan betul ke PCOS So bila wanita datang dia ada simptom-simptom tu Okay, mm -hmm. and then mm -hmm. kita buat ultrasound, kita buat ujian darah mm -hmm. Dan lepas tu kita akan buat diagnosis Because ya yeah. Okay faham Okay, uh, kira ni kan kalau contohlah uh, Daripada macam uh, kita buat apa uh, Apa nama dia tu? Ah uh, mandika check up uh, Nak cakap mandika check up Okey, kalau kita Macam saya saja nak buat uh, Benda tu Boleh ke Kalau contoh Pergi klinik ke Boleh lah uh, uh, Boleh check lah Kiranya so, Basically uh, Kalau lah dia datang Especially kalau dia ambil package yang mm -hmm. uh, Kesihatan untuk wanita eh, package okay. kesihatan wanita mm -hmm. And then uh, Boleh mungkin Doktor yang saring tu Dia akan tanya Pasal kitaran haid. Okay mm -hmm. Dan boleh tanya Doktor boleh tak check Kalau saya ada PCOS untuk selalunya mereka akan uh, lebih uh, apa tu uh, memberikan fokus kepada uh, membuat uh, ambil simptom-simptom tu dan juga mm. dia buat ultrasound lah cuma mm. ultrasound sometimes kalau ultrasound yang kita gunakan untuk ultrasound perut saja yang di mana kita letak probe tu dekat perut. Kadang-kadang mm -hmm. kita tak nampak ovary Okay, oh. untuk nampak dengan jelas Kita mm -hmm. kena buat uh, scan uh, transvaginal ataupun yang scan dalam tu Okay Aha. So, then itu kita boleh nampak dengan lebih jelas Bentuk mm -hmm. uh, ovary tu uh, Yang kita oh. nak nampak uh, Apa, string of pearls tu kan uh, okay. So, kita boleh nampak dengan lebih jelas dengan scan dalam uh, Alright Dan ujian darah boleh lah, ujian darah pun boleh So kiranya kan uh, sebab selalunya yang menjadi kerisauan orang uh, dalam banyak-banyak simptom dia tadi yang period lah sebab yalah, semua orang risau takut sis ke sebenarnya apa semua kan. So kiranya uh, contoh kalau period tak tak atur terus pergi ke klinik kalau kata nak buat uh, scan dekat uh, apa doktor kata uh, tentang uh, ovary tadi boleh lah kiranya kalau uh, pergi boleh. direct ke klinik kan? Okay. Ya yeah, boleh. Ha. Mm -mm. Tapi kalau scan uh, perut kadang-kadang mm -mm. uh, kita boleh nampak tapi jaranglah nampak dengan jelas. Uh, -uh. uh, -uh. Perlukan scan bawah. So kalau mm -hmm. scan bawah ataupun scan dalam uh, wanita yang dah berumah tangga bolehlah buat. ya? Yeah? Kalau anak oh. nak darah nanti. <laughs> so, tak ada ini lah. Dah Dah sebab uh, okay. Rimalah, ramai Wanita kalau boleh tak nak scan kat bawah, kalau boleh mm. nak scan atas je uh -uh. So sometimes kita boleh nampak, sometimes kita tak nampak uh, So, dan kita boleh couple dengan uh, ujian darah uh, Salah satu mm. kalau especially untuk wanita yang masih tak berumah tangga Ataupun mm -mm. Uh, masih anak darah lah orang kata, okay. uh, so okay. kita ambil darah Dengan kita ambil uh, dia punya uh, simptom-simptom dia dan kita boleh uh, Apa ni, kita boleh buat uh, a good diagnosis lah of PCOS Okey, faham. Alright, so uh, kita dah tahu tentang dia punya simptom. Uh, quite menariklah lah sebab ialah selalu uh, kita di macam kita di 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 apa orang kata didedahkan dengan uh, sis uh, dengan apa lagi masalah lainlah kan. Mm. total dan ada orang kata uh, kalau apa period tak datang ni kadang sebabkan uh, berat badan apa semua. So uh, tak ramai cakap, tak ramai tahu tentang PCOS ni. Ha. So ni ilmu barulah untuk semua hari ni. Mm. Uh, so siapa yang tengah tengok kita punya video sekarang boleh share dulu kita punya video supaya bukan kita je yang tahu orang lain pun aware tentang benda ni. Okay tadi kita dah cakap tentang uh, simptom kita tak tahu jugalah tentang komplikasi yang berlaku kalau uh, Seseorang tu ada PCOS Okay So kalaulah ada PCOS okay, mm -hmm. Basically dia ada Komplikasi dia kita boleh macam Lihat dari segi komplikasi Yang dalam masa terdekat Okay, okay. dan juga Komplikasi masa panjang nanti okay, mm -hmm. Maksudnya Terkesan pada waktu kini Dan juga mm -hmm. masa akan datang pun akan Memberi impact okay, okay. So, Kalau um, waktu Yang terkini ataupun sekarang ni apa kesan mm -hmm. dia? Kesan mm -hmm. dia adalah kita boleh masalah period lah tak menentu Okay, mm -hmm. uh, bila period tu kita tak tahu bila period akan datang So mm -hmm. ataupun bila dia datang tu tiba-tiba heavy sangat sebab dah lama tak dapat period. Okay, mm -hmm. then, lepas tu kita boleh ada masalah jerawat semua tu, yang masalah okay. bulu So, so mm -hmm. tu boleh uh, mengganggu juga Set, uh, Seterusnya bagi couple yang dah berumah tangga, okay, mm -hmm. okay. Mungkin mereka boleh menghadapi kesukaran untuk mengandung Okey, okay. sebab period dia tak regular Bila period hmm. dia tak regular, tak tetap, maka kita tak tahu bila waktu subuh dia So okay. bila nak bersama, okay, bila nak tingkatkan chance untuk mengandung tu akan terkesan. Mm -mm. Okay. Mm -mm. So itu antara immediate uh, kesannya lah. Okay. Mm -mm. Untuk mm -mm. jangka panjang, sekiranya kita biar perkara ini berlaku untuk uh, waktu yang lama. Contohnya kita uh, bincang macam 10-20 tahun, period tahun itu. Mm -mm. okay. mm -mm. So ada risiko-risiko dia berat juga. Yeah. Uh, okay. Di mana wanita yang Picos ni dia lebih... Um, mempunyai risiko untuk mendapat penyakit kencing manis oh. ya, darah tinggi, penyakit ya, jantung, sakit jantung okay. ya. Mm -mm. Uh, dan juga uh, uh, penyakit yang di mana uh, risiko di mana dinding rahim tu menebal mm -mm. menyebabkan uh, sel tak normal berlaku. Okay, yeah. maksudnya faham. dia boleh ada risiko mendapat barah kanser uh, rahim. Uh. Hmm. Oh. betul. Ah uh, so sebab itu period ni penting untuk wanita. Okay. Sebab mm -mm. dinding rahim tu perlu di uh, digugurkan ataupun kena mm -mm. shed memang uh, mm -mm. kena turun. Sebab mm -mm. kalau tak dia menebal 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 untuk jangka masa yang lama macam setahun mm -mm. tak dapat period, bayangkan mm -mm. selama 10 tahun ni berlaku, maka mm -mm. Uh, wanita yang PCOS boleh mengalami uh, lapisan uh, rahim dinding rahim yang tak tak normal ataupun dia sekiranya dia biarkan lagi boleh dapat barah rahim ya Okay. so that's faham. why kita kena tahu ya Zira kita kena uh, pastikan yang kita tak ada PCOS sebab okay. Ianya boleh dielakkan ya uh, oh. kita boleh elak daripada mendapat penyakit kanser barah rahim ni ya So kita boleh uh, kurangkan risiko kita ni dengan memastikan period kita datang setiap bulan. Hmm. Jadi kalau macam contohlah uh, seorang tu dah pergi buat check up, dia kena PCOS dan hmm. dah buat rawatan, dia uh, boleh tu back to normal ke? Ke dia macam mana doktor? Untuk PCOS, kita hmm. akan tanya uh, setiap wanita um, apa dia punya um, uh, apa yang dia inginkan sama ada hmm. kalau dia nak dapatkan anak, kita akan hmm. uh, rawatan dia ke arah fertility ke arah kesuburan okey oh, okay. okey tapi kalau contohnya dia masih anak dara ya eh, dia tak mm -hmm. ada lagi perancangan ataupun dah anak dah dah dah, dah, dah ada dah cuma dia dah mm -hmm. just period dia regular mm -hmm. so kita akan uh, pastikan dia akan dapat period yang regular ters, uh, sama ada dengan memberi uh, ubat yeah. okay. ya ubat hormon dapatkan period mm -hmm. macam ubat perancang mm -hmm. contohnya So, period dia akan datang setiap bulan. Dan okay. juga dan dia kena uh, mengamalkan gaya hidup sihat lah. Yeah. Okay. Sebab mikrofon uh -huh. ni, macam Zira cakap tadi, berkait rapat uh -huh. dengan berat badan kita. Yeah. Uh -huh. okay. so, so, kalau macam tu, kita galakkan dia untuk uh, kurangkan mungkin antara uh, dalam 5% daripada berat badan dia sekarang. Maka, uh -huh. dan period dia akan datang dengan lebih regular. Uh, so, okay. itu yang langkah yang kita akan bagilah sekiranya so, mm -hmm. mereka datang untuk keseguran dan kita akan bagi rawatan ke arah uh, untuk mengandung okay? so okay. bagi ubat tubuh, bagi ubat lain tu so. Uh, mm -hmm. so itu yang kita akan uh, pastikan lah, kita akan tanya hmm alright faham faham Okay, uh, doktor untuk PCOS ni kan uh, dia uh, macam mana dia boleh ada macam mana dia boleh kira macam contohnya daripada keturunan ke ataupun pemakanan ke uh, mm hmm dia okay. dia macam mana so, boleh dia, Okay. Mm -mm, betul. So basically sebab sebenarnya masih masih dalam banyak kajian tengah uh, on the way lah orang kata. Okay. Tapi uh, yang kita tahu, because ni mm. ada beberapa faktor yang yes, mm -mm. uh, genetik dalam family memainkan peranan. Okay. okay. Uh, tetapi lebih kepada gaya hidup juga. Yeah. Oh so, ramai yang datang dekat klinik kesuburan doktor mm -hmm. saya mm -hmm. sebelum kahwin uh, saya punya period ni uh, Okay okey je setiap bulan spot mm -hmm. spot on datang 28 hari mm -hmm. 28 hari tapi lepas berumah tangga ni sejak kahwin dah setahun dua ni period saya jadi tak regular uh, tak mm -hmm. tentu dulu tak ada masalah ni So kita tanya okey puan so um, apa ada apa-apa perubahan tak sejak berumah tangga mm -mm. Uh, Lepas tu kita tanya juga ada berat naik berat badan ke Lepas tu kebanyakannya mm -mm. kata ya doktor saya mm -mm. Uh, naik berat badan saya naik mendadak sejak kahwin uh, antara 5 hingga 10 kilo doktor uh, mm -mm. so itu um, akan uh, memberi satu hint ya eh, macam ke arah polycystic ovary sebab bila berat badan okay. tambah mm -mm. Uh, apa terjadi ialah hormon dekat dalam badan tak balance Okay. okay Kita lebih hormon estrogen ya mm -hmm. dan seterusnya mm -hmm. dan menyebabkan uh, kita punya kitaran ni tak normal okey um, mm -hmm. and then that's when uh, PCOS tu uh, memberi uh, dia, dia jadi lebih memberi kesan kepada seorang wanita so mm -hmm. apa terjadi dekat ovary dia dia punya telur tu tak dilepaskan telur dia tak matang okay. telurnya mm -hmm. tersimpan je dekat dalam ovary kenapa mm -hmm. sebab hormon dia tak balance bila hormon okay. tak balance ovulasi tak berlaku maka period dia pun tak regular okay? Faham. so selalunya bila bila uh, dia kata oh sejak kahwin ni berat badan saya tambah tu so, saya kata oh tu maksudnya bahagia memang <laughs> ramai orang lepas berumah tangga dia akan tambah berat badan sebab uh -uh. dia dah ada kawan nak makan uh -uh. Dia tiba kawan dia yang sebelah tu ajak jom pergi mamak uh, <laughs> okay. pergi mamak pukul 10 malam yeah? uh -uh. kalau masa sorang-sorang dulu masa single kita risau nak nak rumah tangga, nak pastikan boleh pakai baju kahwin tu, pakai baju bertanding, So kita dah lose weight tapi lepas kita dah kahwin, kita dah relax kan ha, Betul tu, Itu yang terjadi Bersanding <laughs> so yang betul baik kan? tambah berat badan tu tapi bila banyak sangat sampai terkesan dengan period dengan kegagalan height kita mm -hmm maka mm -mm. kita kena buat sesuatu lah. Mm. Sebab PCOS okay. ni, dia tak, dia bukan macam kita ubati dah hilang. Tak. Mm -mm. Dia kita lebih kena kontrol je. Macam okay. uh, uh, seseorang yang kena darah tinggi contohnya. Uh, tekanan darah tinggi tu akan sentiasa ada. Tapi dia kena kontrol Contohnya kurangkan makan garam, mm -mm. Uh, pastikan, apa ni, gaya hidup yang sihat. Samalah mm -mm. dengan PCOS. Okay. Mm -hmm. Alright. So, uh, ni last untuk PCOS. Okay. So, uh, <laughs> macam tadi, Uh, dekat, okay, kalau diorang contohlah nak buat check untuk p ni kan Ataupun tentang kesuburan ni lah uh, mm -hmm. Ada yang boleh pergi ke uh, kerajaan kan mm -hmm. Tapi kalau mm -hmm. macam, uh, kalau dekat swasta dia punya kos Orang macam mana eh Kalau uh, nak pergi mana? ke swasta okay. uh, uh. swasta So dia tengok dia, dekat klinik swasta mana Selalunya kalau mm -hmm. untuk first appointment uh, uh, Bayaran dia lebih ke arah konsultasi Atas mm -hmm. tahun dengan ujian darah tadilah Okay. okay, and then mm -hmm. lepas tu bila kita follow up kita tengok keputusan darah tadi Okay, mm -hmm. dan kita mm -hmm. tengok kalau lah mereka nak buat uj, uh, rawatan fertility Okay, mm -hmm. yeah, um, kita kena buat uh, check husband dia juga ya yeah? Husband oh. tu kena tengok sperm dia semua juga kalau okay. semuanya okay Hanya PCOS saja. Mm -hmm. dan selalunya um, kita akan bagi ubat makan dulu Ubat pil dulu, oh. dulu yeah? so, Okay, so okay. tak semestinya kena terus buat rawatan IUI ataupun IVF. Mm -hmm. Kita tengok uh, umur wanita tersebut mm -hmm. ya dan faktor-faktor lain juga. Mm -hmm. So saya mm -hmm. je, kalau dia straightforward masih muda ya uh, memang hanya pihak suami tak ada mm -hmm. isu ya maka kita mm -hmm. akan bagi macam ubat subuh besarkan selo oh. dia matangkan selo dia pada masa sama mungkin minta mm -hmm. dia turunkan sedikit berat badan dia eh. mm -hmm. dan mm -hmm. lepas tu kita akan follow up dari situlah. So kos dia tak mahal, ni, eh? insyaallah dalam uh, beberapa uh, ratus saja tengok berapa kali hmm. rawatan yang benukan, hmm. macam tu. Faham? Okey okey. Alright. So siapa yang uh, ada masalah uh, yang daripada simptom-simptom tadi tu uh, bolehlah dapatkan rawatan segera ialah sebab uh, benda yang mengalami kita je. Contohlah macam period ke apa kita je yang tahu masalah kita tapi jangan benda tu kita diam dan uh, boleh yeah. menyebabkan kesusahan suatu hari nanti. Ha. Tak kisahlah yeah. dah kahwin ke, belum ke, yeah. uh, aware tentang yeah. diri sendiri. Okay? Alright So kita habis topik Tentang uh, Wanita uh, Bukan habis Tentang kita punya video ni Belum lagi uh, Untuk uh, Kita masuk bahagian Lelaki juga Tapi uh, Sebelum tu kita nak ingatkan Siapa yang tengah tengok Kita punya video ni sekarang uh, Boleh uh, Share dulu Supaya Ilmu ni uh, Jangan kita kerekut uh, Kita je yang simpan Kita kena share juga Untuk orang lain Okay So doktor uh, Pasal kesuburan lelaki pula Okay Okay <laughs> Alright, so macam uh, kesuburan lelaki ni uh, Waktu subuh tu juga memainkan peranan juga sebenarnya kan Untuk pasangan dapatkan cahaya mata Okay, jadi uh, kita tanya dululah bila waktu kesuburan lelaki uh, Sebab kalau perempuan, kita dah tahu dah bila ovulation kita kan mm -hmm. uh, uh, Macam kalau siapa yang ikut dia punya circle uh, ni lah kan Then uh, untuk lelaki macam mana tu lah Doktor? Okay. Okay. So, good news untuk lelaki, setiap okay. hari dia subuh Oh, okay <laughs> sebab, apa? sebab lelaki dia, uh, sperma tu dihasilkan setiap hari mm -hmm. So, it is an ongoing process Okay, okay. lepas dia berkir balik, sperma tu mm -hmm. dia akan dihasilkan setiap hari okay? Jadi okay. dia tak ada macam waktu subuh sebab dia uh, bukan macam satu batch, satu batch Dia mm -hmm. bukan macam uh, setiap bulan ada waktu bila sperma dia matang tak So setiap hari ada sperma yang dah matang, ada sperma mm -hmm. yang belum matang, ada yang uh, masih dalam proses um, apa uh, kematangan tersebut. So mm -hmm. dia dynamic, dia ongoing, okay? okay? So so lelaki dia tak ada waktu subuh, that's why dia setiap hari subuh. Okay. <laughs> Cuma um, kalau kita ikutkan usia uh, kita mm -hmm. dapati kad uh, ini uh, dari segi kesan. Oh mm -hmm. apa tu usia lelaki tu pada umur 45 tahun dah sudah memberi kesan kepada kadar kesuburan dia. So maksudnya kalau wanita usia 35 ya kadar kesuburan akan turun dengan menjunam, okey. Okay. Tapi lelaki bermula pada usia 45 dan kesannya lambat right. sikit. Dari segi graf dia dia menjunam dia tak, ter, tak ter, apa kalah tinggi sangat tak adalah teruk sangat tapi kat situ dah mm -hmm. tak turun so untuk lelaki kalau boleh uh, juga bermula daripada usia yang muda jangan tunggu 45 baru nak menjadi uh, berusah menjadi ayah ya yeah. so kita nakkan uh, okey uh, ber, uh, berumah tangga lebih awal lebih baik ya yeah. macam Alright. tu lah. Okey, so doktor macam uh, wanita dia ada masalah macam PCOS tadi sendiri ada masalah dia tertentu lah kan Okey, macam lelaki ni uh, kita tak hmm. tahu pun dia punya kesuburan macam mana sebab hmm. luaran dia nampak macam sihat lepas tu uh, contoh kalau orang tu yang jenis uh, rajin bersenam apa semua kan tapi still uh, macam tak subur. apa punca dia? Uh, hmm. Adakah okay. uh, macam senaman tu jadi punca ke? betul tu Zira okay. sebenarnya uh, kesuburan lelaki ni dia tak ada simptom mm -hmm. uh, dia tak mm -hmm. ada um, apa tu perkara yang boleh uh, men menunjukkan yang kemungkinan bilangan sperma dia kurang kemungkinan mm -hmm. sperma dia tak aktif ya mm -hmm. banyakkan lelaki uh, bila dia datang kat klinik kesihatan apa ni kesuburan dia mm -hmm. datang uh, bagi sampel ya and then okay. bila kita tengok sampel tu tu Zira um, actually peratus ketidaksuburan Uh, di kalangan lelaki ataupun apabila peratus bacaan sperma yang suboptima pun dah tinggi akhir ahini ya. Oh, okay. uh, kalau kita bandingkan pada uh, tahun 1970-an dulu ya, kita dapati mm -hmm. bilangan sperma tu dah turun mendadak rata-rata uh, oh. uh, di seluruh negara uh, di, di seluruh dunia ni. Okay. Kita bandingkan uh, lelaki pada 70-an berapa bacaan sperma dia dengan lelaki sekarang bacaan dia dah mm. turun mendadak. Uh, ada okay. yang kata 20%, ada yang kata 50%. Mm -mm. Kenapa? Kita tak pasti banyak faktor dari segi faktor pemakanan, Faktor mm -mm. gaya hidup kita dah berbeza daripada zaman mm -mm. dahulu ya. Mm -mm. Um, tetapi macam Zira cakap memang tak ada simptom. So bila okay. kita tunjuk keputusan sperma tu, dia terkejut. Uh, ya yeah? mm -hmm. terkejut sangat kenapa doktor kenapa bilangan sperma saya teramat kurang kenapa sperma mm -hmm. saya tak bergerak macam uh, sepatutnya Atau kenapa mm -hmm. bentuk sperma saya kepenya tak uh, tak normal ya yeah? mm -hmm. so apakah sebab puncanya kita tak boleh pinpoint satu saja oh ni sebab okay. macam ni ni sebab okay. macam tu sebab kebanyakannya multifak a uh, banyak faktor-faktor ya. Yeah? Okay. So selalunya apa yang kita buat ialah kita akan uh, minta reflect balik dari segi mm -hmm. gaya hidup. Kita akan tanya dia, encik merokok ke ya encik? Mm. Ambil vape ke? So dua-dua tu kita memang suruh berhenti. Ramai yang mm. kata oh saya dah tutup uh, saya dah stop dah uh, merokok dah saya vape. Uh, mm -hmm. Kenapa vape juga? Vape pun tak boleh. Kalau okay. boleh vape pun eh uh, berhenti juga eh sebab vape ramai yang ingat oh uh, vape ni lebih baik daripada merokok sebab dia tak bau busuk dia tak ada asap uh, I mean mm -hmm. asap rokok tu tapi sebenarnya mm -hmm. vape pun dah ada kajian boleh memberi kesan kepada sperma eh. oh. so kalau boleh jangan stop rokok dan uh, vape mm -hmm. uh, stop rokok uh, full stop jangan ambil vape, -vape eh okay. so so selalu so, so, saya kata kalau encik boleh berhenti merokok maksudnya vape pun boleh lah kan tak ada masalah kan mm -hmm. eh. Macam okay. tu. Lepas tu kita tengok dari segi exercise, uh, senaman dia, um, pemakanan mm -hmm. dia So kita suruh mm -hmm. dia optimizekan perkara-perkara gaya hidup tu Okay, mm -hmm. and then kita akan buat sekali lagi ujian uh, sperma tu untuk confirmkan betul ke um, uh, Bacaan dia rendah, betul ke sperma tu uh, suboptimal So kita akan mm -hmm. buat sekali lagi bacaan dalam masa sebulan dua um hmm. sekiranya sebulan dua tu a um, um result dia sama juga dan kita tahulah diagnosisnya sebab uh, uh, bacaan sperma yang suboptimal yang menyebabkan ketidaksuburan ataupun kesukaran untuk menimang cahaya mata eh so okay. kita tak ada ubat untuk perbanyakkan sperma tu kenapa mm -hmm. sebab dia punya sebab dia faktor-faktor dia terlalu banyak kita tak boleh nak pinpoint so kita mm -hmm. lebih kepada rawatan macam mana nak atasi maksudnya okay. kalau bilangan sperma tu rendah kita akan ke arah IVF ataupun kita okay. panggil ICSI di mana sperma tu kita ambil kita cucuk terus dalam telur wanita untuk dapatkan mm. embrio. Uh, okay. kita lebih kepada okey apa rawatan yang kita bagi macam tu kan. okey. Macam Zira okay. cakap tadi macam mana pula dengan senaman uh, badan sado tapi sperma tak ada. Ha? Mm -hmm. ataupun sperma tak optimal Tu mm -hmm. betul tu Zira, sebab ramai orang ingat badan sado tu maksudnya oh dia maskulin ya dia kuat mm -hmm. ya yeah. um, testosteron dia banyak ya mm -hmm. tapi sebenarnya bila uh, badan sado tu kita tengok suplemen apa yang dia ambil kadang-kadang mm -hmm. dia ada ambil hormon testosteron ya ataupun steroid okay? okay untuk jadi masa dia besar ya dia nak build masa. so mm -hmm. ataupun ada ambil protein shake ramai yang kata ambil protein mm -hmm. shake tapi kalau kita tengok kandungan uh, ya, steroid testosterone bila ambil dia akan menyebabkan sperma tu tak dihasilkan ataupun okay. menyebabkan sperma penghasilan sperma teramat kurang. Okay. Uh -huh. Sama juga dengan minuman uh, campuran protein sebab walaupun uh -huh. dia kata protein shake tapi kalau uh -huh. kita tengok betul-betul ingredient kadang-kadang ada steroid. Ya. Yeah. Oh, okay. uh, macam orang kata doktor ni natural je. Ni a uh, apa tu? Tak ada bahan-bahan apa, ingredient yang tak mm -hmm. tak natural. Tapi natural pun kalau daripada pokok, akar kayu pun kalau ada hormon, mm -hmm. ada hormon ya. Yeah. Uh, okay. tak kita lah daripada sintetik ke dan natural mm -hmm. ke dia akan memberi mm -hmm. kesan. So, kalau boleh Uh, hentikan jangan ambil ya yeah. uh, suplemen-suplemen untuk besarkan badan sebab dia akan memberi kesan kepada sperma dan kesannya mm -hmm. bermakan masa lama untuk kena wash out ya eh. macam oh. up to 6 hingga 12 bulan uh, sometimes okay. kesan dia berpanjangan okey mm. so saya ingat lagi ya yeah. Zira masa dekat klinik ada seorang tu memang dia macam apa dia orang panggil macam half freak lah macam okay. pergi nampak muscle dia cantik semua ya eh. memang mm -hmm. maskulin tapi bila kita tengok keputusan sperma dia memang kosong ya ataupun oh. teramat rendah ya bilangan oh sperma hum. teramat rendah. bila kita nak break the news tu macam dia tak percaya ya kata Encik minta maaf tapi bila kita tengok sampel ni sperma bilangan dia teramat-amat kurang. Dia hmm. macam tak percaya memang in denial ya. dan uh, kita tanyalah ada ambil barang makanan apa suplemen hmm. untuk hmm. Uh, bina badan semua tu. Hmm. dia memang dia, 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 dia ambil semua tu. So, dia tak tahu pun yang ni memberi kesan kepada Uh, bacaan sperma tu, uh, oh. sebab itulah kita kena uh, wawarkan, kena berhati-hati, kena bagi tahu mereka apa yang orang ambil uh, memberi kesan kepada orang uh, punya kesuburan. So tak semestinya badan sado tu <laughs> subur. Faham. So kita tak <laughs> boleh tahu, nanti kita buat ujian sperma. Ah, <laughs> uh -uh. okay, okay, betul. So kalau macam uh, Kes yang tadi tu, still boleh di Uh, boleh dirawat lagi lah kira-nya, makan nasi lah kira mm -hmm. so, uh, Basically, mm -hmm. kita, kita tengok juga uh, bahagian wanita, kita tengok mm -hmm. usia wanita tersebut mm -hmm. okay. Kita tengok result telur dia mm -hmm. Seandainya kalau lah uh, bacaan sperma tu dah teramat kurang yeah. Kita mm -hmm. suruh dia stop steroid semua So mm -hmm. kita lebih ke arah rawatan fertility yang berbentuk macam IVF ataupun biota menguji oh. lah okay. So apa okay. kita buat kita ambil sperma dia dekat makmal mm. uh, and then kita ambil telur isteri dia dekat makmal kita senyawakan. Dan, mm. uh, jadi embrio baru kita masukkan. Okay. okay. So itu yang berlaku. Mm. Alright, faham. So, ha, jangan jangan rasa diri tu ni, uh, apa yang doktor cakap tadi, punca-punca uh, dia tu, uh, boleh dah lah kurang-kurangkan macam merokok, vape, apa semua. Mm. Kan? Sebab benda tu tanpa sedar sebenarnya Uh, boleh bagi impak dekat diri uh, seorang lelaki tu okey so uh, macam uh, selalu kan macam saya cakap awal tadi kalau kalau uh, kalau tak dalam kahwin uh, tak apa kita uh, yang wife dia masih lagi tak pregnant kan selalu uh, perempuan yang willing pergi check dulu baru kalau perempuan tak ada masalah boleh lelaki so macam selalunya wanita yang sanggup untuk jumpa do, uh, doktor dulu selalu lelaki sebagai lelaki ni macam mana kita nak buat uh, supaya dia orang minda dia orang terbuka untuk uh, pergi jumpa doktor ni doktor ya hmm a kalau boleh kalau masa appointment dekat klinik kesuburan tu kita nak tengok uh -huh. suami isteri nak dia orang okay. datang sama uh, mm -hmm. dan masa kita ambil appointment tu pun masa dia orang telefon kita kita akan invite sekali suami datang Hmm, okay, seronok tengok suami isteri datang selalu pakai baju matching-matching macam ah <laughs> ha, macam baru kahwin. Okay, faham? So kalau macam tu kita nampak ha, orang ni memang um, apa se, apa ni seiringan lah support mm -mm. each other very well. Okey? Mm -mm. um, tapi ada juga Sadly um, yang datang hanya wanita. Uh, yang bila itu berlaku kita tanya juga uh, encik mm. uh, apa suami uh, suami tak dapat datang ke hari ni kerja ke mm. dan kita mm. akan invite mm. untuk datang sebab ramai yang ingat masih lagi macam Zira katalah pemikiran seolah-olah wanita dulu kena check eh mm. uh, uh, biar apa ni isteri saya check dulu kalau dia dah clear baru saya nah mm. tapi ramai yang tak faham sebenarnya sperma tu check lelaki tu juga penentu apakah rawatan yang sesuai kalau ada sperma uh, mm -mm. kalau sperma tu normal inilah rawatannya kalau sperma dia tak normal inilah rawatan dia. So dia macam ada mm -mm. Uh, apa dia penentu macam mana a uh, uh, ataupun uh, apa tu rawatan yang terbaik. Bukan hanya bergantung okay. kepada isteri. Dia macam kita menari tango eh, kan. Jiwah. Okay. Kalau <laughs> apa Orang orang mak saleh kata it takes two to tango. Uh, uh -huh. Macam macam lah juga tak boleh menari seorang-seorang kalau okay. kita tengok gambar pun kita nampak sebelah aja kalau isteri mm -hmm. je yang buat gambar sebelah lagi mm -hmm. uh, tak tahu jadi kita tak boleh buat keputusan kita uh -huh. perlukan kedua-duanya sebab okay. nak jadikan baby perlukan sperma perlukan telur tak boleh telur saja dua-dua kena datang alright Okay doktor macam tadi kan a uh, uh, kesuburan lelaki doktor kata kalau macam contoh orang yang buat bina badan tu uh, steroid kan apa semua tu kan tapi Uh, macam makanan kita seharian ni pun ada punca yeah. tak contoh makan makanan dalam tin ke ada makan dalam manis yeah. ke apa ke macam mana ada tak yeah. effect yeah. so basically uh, memang banyak kajian yang buat macam tu dia, dia tengok balik eh mm -hmm. uh, cara gaya pemakanan tapi mm -hmm. susah kajian tu nak apa tu di specific hanya makanan tin saja sebab kita secara natural dia, kita tak makanlah setiap hari makanan tin kan ataupun makanan a uh, uh -huh. apa tu uh, fast food for example bukannya setiap hari kita makan. Mm -hmm. But of course kalau couple-couple uh, yang mm, tengah nak buat rawatan kesuburan semua kita galakkan dia makan makanan yang sihat, makanan yang seimbang, mm -hmm. banyakkan sayur sayuran buah-buahan dan kebanyakan kapal alhamdulillah dia orang boleh ikut ya dia orang boleh ikhtiarkan ya uh, sebab mm -mm. dia orang tahu dia orang nak bagi yang the very best ya sebanyak sedikit okay. oh, sedikit sebanyak <laughs> dia <laughs> masih nunggui kesan kalau makanan tak sihat untuk um, untuk uh, untuk uh, uh, menghasilkan kesuburan itulah um especially kalau merokok uh, yang tu definitely tu memang kajian dah memang clear cut akan memberi efek kepada sperma tapi perkara lain macam uh, makanan dalam tin makanan uh, fast food makanan yang banyak uh, mm -mm. apa tu uh, uh, a perisa tu semua tu su sukar untuk kita buktikan itu memang penyebabnya ya yeah? uh, so sebab dia bercampur aduk but general rules makan makanan yang sihat mm -mm. okey Oh, uh, cakap pasal smoking kan, Zira. So ada juga case yang kata mm -hmm. doktor, doktor suruh saya berhenti smoking, suruh saya berhenti mm -hmm. merokok. Tapi kawan saya just uh -uh. Uh, merokok satu hari dua tiga kotak. Tapi anak dia berderet je. Mm -hmm. uh. So itu satu tema oh. yang yang selalu kita dapati, ya, especially untuk uh, oh. untuk menggalakkan dia berhenti ya. So So uh -huh. well saya kata uh, wancik itu bahagian dia kita tak tahu bahagian dia <laughs> macam mana eh kan? alhamdulillah lagi dapat anak uh -huh. kesan dia tempat lain pula eh. ya yeah, bila dah, dah terbiasa nak ubah tu yeah. susah uh, a kan okay. uh -huh. tapi uh, elok-eloknya elaklah a uh, gitu hmm. Betul. Okay. Sebenarnya mereka boleh dapat bantuan ni eh, kalau uh -uh. kalau kita pergi kat website tak nak merokok tu semua tu dia orang boleh dapat bantuan uh, hikmat sokongan mm -mm. semua mm -mm. untuk berhenti merokok. Ya. Yeah. Okay. So uh, saya rasa kita pun dah sampai ke penghujung kita ada lagi satu je soalan. Ah. Uh, oh ya ya. Okey, nak tanya doktor. So kita dah habis dah bahagian isteri dah habis, uh, suami dah isteri. Eh, suami dah habis, so kita nak combine dua-dua. Ah, -dua. uh, apa mm -hmm. tips uh, daripada doktor sendiri untuk orang kan, tips penjagaan kesihatan untuk suami isteri uh, yang nak dapatkan anak ni. Ah. Uh. Mm -hmm. okay. okay. So bagi mereka yang uh, berumah tangga, okey dah mencuba ataupun dah uh, bersama uh, hampir uh, setahun kalau lah tak dapat lagi rezeki mm -hmm. kena datang ke untuk chat mm -hmm. uh, apa ni saring dorong ping kesuburan isteri saring okay. suami pun saring mm -hmm. bersama okey untuk kita te tengok ada apa-apa masalah tak okey okay. kalau tak ada apa masalah dan kita akan tanya kita akan check balik pastikan uh, mereka actually bersama tu kalau dalam seminggu tu dua tiga kali Ya? Yeah? Hmm. Tak boleh sekali sebulan Tak boleh masa waktu subuh je boleh ha, waktu subuh waktu okay. uh, subuh Baru bersama Alright. tak Kita hmm. nak je galak galakkan kerap bersama Sebab kalau kita tanya banyak-banyak couple yang dah berumah hmm. tangga dah dah apa orang kata dah tak membara lagi eh. <tak <tak> so okay. mungkin dah dah penat, dah kerja semua tu so tak sempat nak bersama. Uh, so itu yang kita uh, akan pastikan dululah Okay, pastikan uh, mereka bersama 2 3 kali uh, seminggu mm -hmm. ya. Yeah. Ada yang nak buat waktu subuh je tapi bila buat waktu subuh je dia macam stres sikit sebab setiap hari kena mm. check ujian kencing tengok ovulasi berlaku ke tak dia panggil OPK. Okay. And then bila ada double line kata oh sekarang sekarang ataupun malam ni malam ni hari ni hari ni. So macam uh. stress dia tak natural. Ha, dia dah rasa rasa macam macam satu pekerjaan yang kena buat macam tu. So mm -hmm. itu yang berlaku. So Lepas tu buat ujian saringan Ujian okay. saringan, kalau ujian saringan tu normal Okay, baby kita boleh bagi beberapa masa, mungkin 6 bulan, mm -hmm. 12 bulan mm -hmm. kalau Tak ada lagi rezeki, dan kita kena start rawatan fertility lah yeah? okay. Tapi bila buat ujian saringan ada masalah Okay, dan kita kena rawat lah masalah tersebut uh, Ini especially bagi wanita yang contohnya uh, Kitaran head dia tak menentu yeah? dah tahu ada masalah pernah ada si sebelum ni ke pernah operate ke sebelum ni uh, dah tahu dah kena datang cepat jangan tunggu uh, setahun, mungkin 6 bulan pun dah datang untuk kaum lelaki kalau uh, dia dia apa ni uh, pernah ambil steroid ke eh? pernah uh -huh. ada masalah uh, masalah sebelum ni yang boleh memberi kesan kepada bilangan sperma dia contohnya uh -huh. ya yeah? uh, dan kena datang juga untuk check dulu Uh, uh, bagi sampel air uh, mani untuk kita tengok bilangan dia pergerakan sperma dia bentuk sperma dia uh, sebelum kita buat apa-apa keputusan lah hmm. pastikan wanita uh, makan ubat folic acid ya yeah. folic acid yeah. ni adalah suplemen untuk baby ha uh, okay. ramai yang ingat folic acid ni ubat subur dia bukan ubat subur mm -hmm. dia sebenarnya adalah untuk uh, menyiapkan diri untuk baby nanti sebab baby akan perlukan folic acid pada awal kandungan, seawal so, macam okay. 4 minggu, 6 minggu macam tu Okay, uh, so right. kena ambillah folic acid semua tu Dan hmm. amalkan gaya hidup yang sehat lah okay. Kedua-duanya hmm. Faham, okay uh, doktor sikit lagi uh, yeah. Sebab so, doktor dah sentuh tentang uh, folic acid kan Okay, uh -huh. maybe ramai yang tak tahu ataupun confused Sebenarnya folic acid ni waktu bila yang perlu diambil sebab hmm. uh, Ada Ba, uh, saya baca kata sebelum kahwin pun boleh ambil Tapi uh, waktu bila tu, Kiranya -kira waktu start mm -hmm. uh, uh, Waktu start bila lah boleh ambil uh. okay. So sebenarnya folic acid ni lebih kepada untuk baby uh, Apa ni, okay. uh, perkembangan bayi lah ya, dalam perut ni mm -hmm. So dia galakkan diambil 3 bulan sebelum mengandung Mm. Uh, okay So tengok kalau couple tu Kalau dia mengandung uh, mengandung Kalau dia kahwin nak terus mengandung Dan dia kena ambil sebelum kahwin lah uh. okay. Tapi ada juga couple dia kahwin Dia nak cool dulu, nak relax-relax Chills dulu, nak get to know each other dulu Then mm -hmm. maybe um, Maybe tak perlu ambil folic acid Sebelum kahwin, okay. okay Tapi ada juga couple kata oh kalau ada rezeki Adalah, kalau tak ada tak adalah uh, Maksudnya mm -hmm. dia tak meng, uh, tak ambil perancang Ke apakah, mm -hmm. then ambillah folic acid Uh, sebelum kahwin uh. tu dah boleh ambil uh, Ikut guideline 3 bulan sebelum uh, mengandung Okay, okay. Um, dan juga folic acid ni perlu diteruskan sampai at least 14 minggu mengandung uh -huh. Tapi bila wanita mengandung selalunya dia ambil multivitamin yang ada uh -huh. uh, Selain pada folic acid dia ada iron semua tu uh -huh. So dia dah termasuk lah dalam tu hmm. okay. Sebab bayi perlukan masa awal eh maksudnya masa kita by the time kita tahu kita mengandung baru nak ambil folic acid kita takut mm -hmm. dah in a way dah um, kita tak optimize lah apa yang patutnya mm -hmm. ya sebab bayi tu dia perlukan uh, pada awal kandungan so seawal uh, 4 minggu ya awal mm -hmm. uh, 6 minggu macam tu so by that time patutnya storage folic acid kita dah uh, optimum dah uh, okay. so that's why dia galakkan ambil uh, 3 bulan sebelum mengandung alright faham Okay. So, uh, habis dah kita punya sharing hari ini. Okay. So, uh, terima kasih Dr. Sudi uh, berkongsi dengan kita ilmu eh, hari ini. So, uh, yang mana baru tahu tentang... Because sama ni tahu uh, tentang kesuburan lelaki uh, Jangan lupa untuk share video ni supaya Lepas kita dapat hari ni kita boleh kongsikan dengan orang lain kan uh, So tak adalah wow. macam kita je yang tahu tentang benda ni uh, kan? Yeah. Especially tentang because sebab benda ni Kalau uh, ingat balik apa yang doktor cakap dari awal tadi Daripada lima wanita seorang pasti akan keda uh, Kiranya uh, agak sebenarnya uh, apa Agak besarlah juga impak dia sebenarnya ni kan Uh, sebab satu orang dah bagi range dalam 10 seorang. Ini lima seorang uh, macam kiranya perlu diambil uh, penting tentang uh, benda ni kan. Alright, so terima kasih uh, doktor, terima kasih kepada semua yang tengah tengok kita punya live hari ni. Okay, so uh, doktor ada kata-kata akhir nak disampaikan kepada semua followers kita hari ni. okay, okay. okay. Uh, so pada couple-couple <coughs> yang try nak mencuba, eh, kalau dah try tak uh, tak menjadi, Uh, datanglah jumpa doktor Tak kisahlah mana-mana Doktor check dulu mm -hmm. Yang penting Clearkan semua Tak ada apa-apa masalah Dan boleh keep on mencuba Ataupun uh, Juga jangan takut Ramai yang takut Nak datang jumpa doktor Macam seolah-olah doktor ni Nak cocok je kan Kerja kita tak <laughs> yeah? okay. Kita spesial dulu Kita tanya dulu ya yeah? Uh, sekiranya nak tahu lebih mengenai kesuburan ya yeah, uh, mm -hmm. boleh lawati dekat uh, um, blog saya ya yeah, di kernamu.com ataupun boleh follow insta uh, saya di uh, nama saya Dr. Salih Akalit mm -hmm. ataupun kalau nak tengok um, di klinik Sofia pun boleh ya yeah, untuk mm -hmm. mendapat tahu dengan lebih uh, mengenai kesuburan Okay, alright. So kita tamat sampai sini sahaja. Uh, kita tengok untuk next uh, medik keluarga. Apa pula uh, topik kita next kan? Uh, nak tahu, kita tunggu untuk next episode. So kita tutup dulu episode ni. Alright, so terima kasih uh, doktor. Terima kasih semua. Kita okay. end dululah. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <laughs>